mereka jadi terbaik kerana mereka ini CEO syarikat? Saya tak ada masa nak bahaskan empat yang ini. Kalau ibu-ibu ada masa, ibu-ibu, saya sarankan ibu-ibu. Saya tak jual kitab ni, jangan risau. Orang kata nak promo, adik nak promo tak? Itu bukan kepakaran saya tulis tentang biografi. Saya sarankan ibu-ibu, kalau tak sempat pun, pergilah Google, pergilah baca tentang biodata keempat-empat wanita hebat ini. Mereka ini adalah legasi kepada wanita yang masuk syurga. Dan ibu-ibu semua nak masuk syurga, betul? Macam tak nak je. Ya Allah. Tak apalah, saya tanya lagi. Kalau tak jawab tu, dia tak nak pergilah. Ibu-ibu semua nak masuk syurga, betul? Tengok. Asia. Asia isteri kepada Firaun, walaupun suaminya kejam dan dia diseksa, tetapi dia masuk syurga. Ketakwaan dia yang bawa dia masuk syurga. Walaupun suaminya jahat. Kalau kita